sul berita 30 April 2018 tajuk-tajuk berita hari ini Cekapan dalam menguruskan ekonomi membolehkan negara mendapat dana lebih dan dipulangkan kepada rakyat dengan menaikkan sekali ganda bayaran bantuan rakyat satu Malaysia, BRIP. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, sebagai Perdana Menteri dan Pengerusi Barisan Nasional, beliau mengutamakan dan mendahulukan rakyat. Katanya kerajaan mengurus ekonomi negara dengan cekap secara tidak langsung dapat meningkatkan dana dan ia dipulangkan kepada rakyat melalui BRIP. Beliau berkata demikian dalam majlis perasmian sekolah kebangsaan bahagia di Batu Sapi Sandakan hari ini. Pada 7 April lalu, Najib mengumumkan tambahan bayaran kepada semua penerima sedia ada serta mewujudkan satu lagi kategori penerima baru. Antaranya bagi isi rumah berpendapatan RM3,000 ke bawah, bayaran BRIM pada Jun dan Ogos ini akan ditingkatkan masing-masing kepada RM800 sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan RM2,000. Selain itu, kategori baru diperkenalkan iaitu isi rumah berpendapatan antara RM4,000 hingga RM5,000 sebulan akan menerima bayaran RM700 yang dibayar pada Jun dan Ogos ini. Katanya Kerajaan Barisan Nasional memberi dan meningkatkan jumlah bayaran BRIM disebabkan tidak pernah mungkir janji kepada rakyat. Berbanding parti pembangkang, Perdana Menteri berkata, manifesto mereka adalah gagal dan boleh dinilai di negeri Selangor dan Pulau Pinang. Seorang lelaki warga Denmark dihukum penjara seminggu atau denda RM10,000 oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur hari ini atas pertuduhan menerbitkan berita tidak benar melalui rakaman video berhubung kelewatan pihak polis tiba di lokasi pembunuhan seorang pensyarah warga Palestin dua minggu lalu. Hakim Zaman Muhammad Nur turut memerintahkan Salah Salim Saleh Sulaiman 46 tahun untuk menjalani hukuman penjara itu bermula tarikh tangkap pada 23 April lalu dan penjara sebulan jika gagal membayar denda. Tertuduh yang berasal dari Yaman didakwa menyiarkan rakaman video tersebut melalui akaun YouTube atas nama Salah Sulaiman bertajuk pembunuhan Sheikh Al-Ghazawi Fadi Al-Bash di Kuala Lumpur. Cukuplah Allah bagi kami sebaik-baik wakil di sekitar kondominium Putri Idaman Jalan Meranti Setapak antara pukul 6.50 pagi dan 9 pagi 21 April lalu. Dia yang bekerja sebagai pembersih kuda itu di negaranya didakwa mengikut subseksyen 4 kurungan 1 Akta Berita Tidak Benar 2018 Akta 803 yang memperuntukkan denda maksimum RM500,000 atau penjara sehingga 6 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Tertuduh yang melawat negara ini sejak 11 April lalu tidak diwakili peguam merayu hukuman ringan kerana mempunyai 3 isteri dan 6 anak serta berulang kali memohon maaf kepada mahkamah. Akhbar sebelum ini melaporkan seorang pensyarah Universiti Kuala Lumpur warga Palestin Dr. Fadi Muhammad Al-Bash yang mati ditembak di luar kondominium idaman Putri Setapak semasa berjalan menuju ke Surau Medan Idaman untuk mengimamkan solat subuh kira-kira 6 -kira pagi 21 April lalu. Sebanyak 20,000 karton rokok putih seludo bernilai RM800,000 termasuk duti import berjaya dirampas. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dalam operasi berhampiran pantai pengkalan balak alur gajah baru-baru ini. Pengarah Maritim Malaysia Daerah Maritim 5, Kapten Maritim Amran Daud berkata, dalam operasi kira-kira pukul 4 pagi pada Jumaat lalu, sebuah bot dipercayai dari negara jiran telah dikesan dalam keadaan mencurigakan ketika berada di kedudukan 0.2 nautika dari perairan itu. Beliau berkata bot gentian kaca tanpa nombor pendaftaran itu ditahan ketika membawa muatan rokok berkenaan oleh anggota maritim Malaysia yang ketika itu sedang menjalankan rutin operasi harian. Tambahnya turut dirampas bot dan empat unit enjin sangkut jenama Yamaha 200 kuasa kuda dianggarkan bernilai kira-kira RM150,000. kira kira rm 150000 ringgit. kita beralih ke berita ringkas. Sebuah van jenis Toyota Commuter yang membawa 13 penumpang terlibat dalam kemalangan dengan tiga kenderaan lain di kilometer 148.6 Lebuh Utara Selatan dekat Bukit Tambun, Batu Kawan pagi ini. Dalam kejadian kira-kira pukul 8.50 pagi itu, dua penumpang van itu cedera parah manakala sembilan yang lain cedera ringan. Turut terlibat dalam kejadian tersebut adalah dua buah kenderaan pelbagai guna jenis Sang Young dan Honda Civic serta sebuah lori trailer Menurut jurucakap pusat gerakan operasi bomba dua lelaki yang menaiki Sang Yong itu juga turut cedera ringan Proteger Misha Omar, Elvira membawa pulang wang kemenangan sebanyak RM100,000 selepas diumumkan sebagai juara program Mentor OTAI malam tadi Membawakan dua lagu ke pentas final Bukan Dia Tapi Aku dan Nur Nilamsari duet bersama Azlan Typewriter Ternyata peseman Elvira atau nama sebenarnya Elvira Kerry Olga Arul 38 tahun berjaya meraih kepercayaan juri tetap, juri awam dan undian atas taliat. Di tempat kedua dengan wang kemenangan sebanyak RM50,000, dimenangi Azi yang juga proteje kepada penyanyi Zarul Hussein. Sementara itu di tempat ketiga dan keempat pula dimenangi Alina dan AJ atau nama sebenarnya Kamarul Azril Al Azmi. Melalui kemenangan itu Alina yang juga proteje kepada Siti Sarah manakala AJ pula proteje kepada penyanyi Tam Spider masing-masing membawa pulang hadiah wang tunai RM20,000 dan RM5,000. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan visual seorang pemandu bas ekspres yang didakwa memandu sambil menggunakan telefon bimbit. Tindakan pemandu tersebut ternyata membahayakan penumpang yang berada di dalam bas berkenaan. Ada gambar dan visual menarik, hashtag kapsul berita di Twitter dan Instagram. Terus layar ipsan online untuk perkembangan berita-berita terkini.